La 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 la. Hari ini saya nak buat biskut istimewa. Seronoknya. Baiklah, langkah seterusnya masukkan 100 ml air ke dalam adunan. 100 ml? Macam mana saya nak sukat 100 ml air? Saya cuma ada mangkuk kecil ini sahaja. Alah! Nina, kenapa ni? Ayah nampak kamu risau dari tadi. Apa yang tak kena? Ayah, saya nak menyukat 100 ml air untuk dimasukkan ke dalam adunan. Tapi tiada penyukat. Oh, mungkin Nina boleh gunakan cawan atau gelas atau botol air mineral yang mempunyai isi padu. Okey, baiklah. Tapi selepas biskut siap dibakar nanti, bekas manakah yang sesuai untuk mengisi dan menyimpan biskut? Bekas yang besar atau bekas yang kecil? Didik TV KPM. Hai semua, salam sejahtera. Apa khabar semua? Semua sihat? Sihat ya? Anda sedang menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM. Dan hari ini adik-adik, kita akan belajar mata pelajaran sains. Semua sedia? Semua semangat? Kalau semangat boleh tunjuk thumbs up macam ni. Oh, hebatnya adik-adik. Jadi, untuk mata pelajaran sains hari ini, Chris juga ada bersama di studio hari ini dengan Cikgu Dewi dan Cikgu Tun. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik. Jadi, hai, Chris. Hai. Okey, Cikgu, sebelum kita teruskan untuk kelas hari ini, yang penting apa, Cikgu? SOP, kan? Ya, betul. Jadi, Chris nak ajak Cikgu untuk pakai gel pembasmi kuman terlebih dahulu. Boleh ya, Cikgu? Boleh. Okey, Cikgu Tun pun dipersilakan. Baiklah adik-adik, dan untuk pengetahuan anda semua, Cikgu Tun, Cikgu Dewi dan juga Abang Chris akan terus memakai pelitup muka lah sepanjang kelas pada hari ini. Jadi, bukan kita bertiga saja. Sebenarnya, Chris ada kawan-kawan juga di studio pada hari ini di Google Meet. Jadi, jom kita berkenalan. Hai semua! Hai adik-adik! Hai semua! Ada tak? Hai, itu dia semua muka bersemangat dan ceria dah sedia untuk belajar sains pada hari ini. Jadi Abang Kri juga nak berkenalan dengan anda semua. Boleh kongsi nama dan juga dari sekolah mana, okey? Okey, sebab sebelum tu Abang Kri juga nak tanyalah. Okey, mungkin boleh kita boleh mula dengan Oh, nampaknya ada masalah teknikal sikit di Google ni. Tak apa. Sambil kita tunggu untuk adik-adik selesai masalah teknikal mereka, kita tanya cikgu dulu. Untuk hari ini, apakah tajuk kita, cikgu? Saya nampak banyak bahan di atas meja. Kita buat eksperimen ke hari ini, cikgu? Ya, kita akan buat sedikit eksperimen bersama-sama cikgu Dewi dan juga cikgu Tun hari ini. Kita nak belajar tentang apa ya cikgu Dewi hari ini? Isi padu. Iya. Isi padu. Isi padu. Isi dan padu. Okey, cikgu. Isi padu. Jadi hari ini kita akan buat aktiviti juga kan? Ya, betul. Okey, jadi adik-adik di rumah dan juga di Google Meet boleh sedia. Okey, semua dah sedia dah. Okey, jom kita berkenalan dulu dengan saya punya rakan-rakan sekelas hari ini. Saya mungkin boleh mula dengan Delvin. Hai Delvin, apa khabar? Delvin. Salam sejahtera semua. Okey, Delvin boleh tak kongsi dari sekolah mana, Delvin? Okey, Delvin. Salam sejahtera semua.
Okey, salam sejahtera. Hai Cikgu Tun. Okay. Hai. Baiklah, salam berkenalan Delwin. Seterusnya, Abang Chris nak berkenalan dengan Marian Bernice. Hai Marian. Marian. Hai. Hai Marian. Sejahtera. Hai Cikgu Tun. Hai Teacher Debbie, Abang Chris dan kawan-kawan semua yang berada di rumah. Nama saya Marian Bernice. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sungai Awuk, Sibu Sarawak. Wow. Salam berkenalan Marian. Okey, seterusnya Abang Chris juga nak berkenalan dengan Eric. Hai Eric, salam sejahtera. Hai Abang Chris dan kakak yang berada di rumah. Nama saya Eric Nistoroy Antiman. Umur saya 9 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Sungai Awuk, Sibu Sarawak. Hai Eric, salam berkenalan. Okey, seterusnya Abang Chris juga nak berkenalan dengan Amira. Hai Amira, salam sejahtera. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hai Cikgu Tun, hai Cikgu Rami, hai Abang Chris. Mula kakak semua Malaysia. Nama saya Amira Roda binti Azhar. Umur saya 8 tahun. Saya dari SK Terandok, Aceh Terengganu. Cita-cita saya menjadi doktor haiwan. Hashtag Mira suka sains. Wow, hebatlah Mira. Laju satu nafas. Ya, betul. Dari doktor haiwan, hebat. Okey, seterusnya kita ada Nur Damia. Hai Nur Damia. Assalamualaikum dan salam caca. Hai Cikgu Tun. Hai Abang Chris. Hai Teacher Debbie. Hai kawan-kawan di rumah. Saya Nur Damia binti Masa Haji dan ini ibu saya. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Marang Terengganu. Saya berumur 8 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru sains. Hashtag I love science. Wow, hashtag I love science. Hebatlah. Akhir sekali, Abang Kri juga nak berkenalan dengan Afifah. Salam sejahtera, Afifah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hai Cikgu Tun. Hai Teacher Debbie. Hai Abang Kris. Hai kawan-kawan di rumah. Nama saya Nur Afifah Zaini binti Rana Anwar Zaini. Saya dari Sekolah Kebangsaan Marang Terengganu. Umur saya 8 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi doktor gigi. Hashtag sign the best. Hashtag sign the best. Hashtag murid-murid sekarang the best lah. Memang yang tonton di rumah dan juga di Google Meet. Yeah. Baiklah adik-adik, terima kasih ya. Dan untuk adik-adik di Google Meet dan juga yang sedang menonton di rumah, Abang Chris nak tanya cikgu untuk hari ini, apakah objektif kita cikgu? Yeah. Yang pertama ialah cikgu harap murid dapat menyatakan maksud isi padu dan menyatakan alat mengukur untuk mengukur dengan tepat dan menyatakan unit yang sesuai bagi ukuran tersebut. Okay. Dan boleh mengukur isi padu kotak lohong dengan menggunakan kubus yang berukuran 1 cm darab 1 cm darab 1 cm dengan kita melakukan aktiviti. Ada banyak bahan sini. Seterusnya, Cikgu Devi. Ya. Lepas tu murid akan menentukan isi padu pepejal tidak sekata. Okey. Dengan menggunakan guli ataupun batu. Tapi di sini kita gunakan batu. Yeah. Dan mereka boleh mengukur isi padu batu tu dengan menggunakan cecair menggunakan silinder penyukat. Okey. Baiklah. Adik-adik di rumah pun semua bersedia. Tapi cikgu, kita akan berehat sekejap. Boleh tak cikgu? Boleh. Kita bagi masa untuk adik-adik di rumah sediakan bahan untuk belajarlah dengan cikgu-cikgu lepas ni. Dan adik-adik jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi ke slot tahap 1 mata pelajaran sains hanya di Didik TV KPM. Jumpa nanti. Didik TV KPM. Tahukah anda, anggaran isi padu bumi adalah kira-kira 1 trilion kilometer padu. Cikgu ada dua kotak. Satu kotak ada, tada!
seekor kucing. Kotak kedua, cikgu boleh isi dua ekor kucing yang sangat besar. Tapi masih ada ruanglah dalam kotak ni. Cikgu isi balik. Nampaknya macam cikgu boleh isi tiga ekor kucing lah yang sangat besar dalam kotak ni. Bye-bye, Bambau. Bye-bye, Keki. Alolo comelnya kucing cikgu tadi. Hai semua, kembali lagi ke slot tahap 1 untuk mata pelajaran sains bersama saya Abang Chris dan juga cikgu Dewi dan cikgu Tun. Baiklah adik-adik di Google Meet dan juga di rumah, semua sedia tak untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia, dah semangat, boleh tunjuk thumbs up macam ni. Thumbs up. Ada tak? Ya. Yeah. Baiklah cikgu, apa kata kita mula kelas hari ini? Ya. Okey. Jadi apa kaitan cikgu tadi video kucing dengan topik hari ini, iaitu isi padu? Nampak tak? Abang Chris nampak tak? Kita ada dua kotak tadi kan? Ya. Satu kotak isi dua ekor kucing. Betul. Satu kotak lagi isi dua ekor kucing tapi ada ruang lagi. Okey. Jadi kotak yang kosong tu dipanggil kotak lohong. Kotak lohong. Kotak lohong. Okey. Jadi Abang Chris rasalah kotak mana lebih besar? Abang Chris rasa mungkin adik-adik pun boleh tolong Abang Chris. Abang Chris rasa kotak yang ada lebih ruang tu yang lebih besar, betul tak? Okey, kita tanya. Okay. Kotak yang pertama, kotak yang isi dua ekor kucing tu. Okay. Kotak yang kedua, yang dua ekor yang gebu-gebu tu. Yeah. Okey, jom kita tanya siapa nak jawab ya. Afifah, kotak mana lebih besar ya Afifah? Kotak yang kedua. Kotak yang kedua? Kotak yang kedua. Kenapa kotak kedua tu lebih besar? Kerana boleh isi dua kucing yang lebih besar. Pandailah. Afifah boleh bagi kot. Okey. Hari ni ada ganjaran yang cikgu? Ada ganjaran. Okey. Hebatlah. Yeay, Afifah dapat satu thumbs up. Iya. Tahniah Afifah. Okey. Itu pasal kotak mana lebih besar. Jadi sebenarnya apakah itu isi padu? Isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang boleh dipenuhi sama ada pepejal. Kucing tadi tu apa? Pepejal ke, cecair ke, gas ke kucing tadi tu? Ya. Apa tu? Kucing tadi tu. Kucing tu pepejal. Iya, takkan cecair. Pepejal tidak sekata kan juga. Pandailah Abang Chris ni. Takkanlah kucing cecair kan? Okey, yang kedua, isi padu ni sebenarnya boleh diukur dengan menggunakan alat pengukur dan kita kena nyatakan unit yang sesuai untuk mengukur isi padu. Okey, betul. Contohnya kalau nak kira isi padu kotak lohong. Kita gunakan apa Cikgu Dewi? Kita guna kubus Cikgu, betul tak? Ya, betul. Ini contoh-contoh inilah kubusnya. Kita akan guna kubus ni kan Cikgu Tun? Ya, betul. Okey, Chris, inilah kubusnya. Okay. Tapi kalau tak silap saya Cikgu Tun kan, satu kubus ni sama dengan empat kubus yang kecil. Ya, betul. Okey, mungkin saya boleh tunjukkan itu Cikgu Dewi boleh tunjukkan. Yang kecil tu ialah 2 cm darat 2 cm tapi 2 kubus, 4 kubus ni dia lebih kurang dengan 8 kubus. 8. Dia bahagiannya ada 4, tambah lagi atas 4, 8. 8. Jadi 8. Okey. Satu kubus sama dengan 8. Satu kubus yang besar ni Abang Chris sama dengan 8 kubus kecil. Yang kecil. Okey. Faham, faham. Okey. Tu kubus yang kecil tu berukuran 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Okey, cuba Chris. Kubus yang kecil. Darabkan 1 cm darab 1 cm darab 1 cm dapat berapa 1 cm darab 1 cm darab 1 cm. Abang Chris dapat 1 cm kub. Padu. CM padu. Okey. Dah bahasa Inggeris pula. Bahasa Inggeris tu. 1 cm padu. Satu sentimeter padu. Padu. Dan di sini nampak tak ada silinder penyukat, ada bikar, ada kelalangkun. Okey. Jadi hari ini kita ada aktiviti lah cikgu. Untuk adik-adik di rumah pun ikut. Ya, betul. Okey. Mula-mula aktiviti yang pertama ialah ni cara mengukur isi padu kotak lohong yang cikgu bagi tahu tadi. Kita boleh mengukur isi padu kotak lohong dengan menggunakan kubus.
kubus. Okay. 1 sentimeter padu. Yeah. Alright, okay. Betul. Jadi nampak tak tu? 4, 8, 1 sentimeter padu bersamaan dengan 1 kubus yang besar ini. Okay. Jadi 1 kubus yang besar ini mewakili 8 sentimeter padu. Ya, pandai. Okey, jomlah. Cikgu Dewi akan lakukan aktiviti untuk mengisi kotak A. Dapat berapa? Ini kotak A. Okey. Ini kotak A. Saya isi ya. Satu, cikgu. Satu. Chris boleh kira ke? Okey, satu. Adik-adik pun boleh kira bersama-sama ya. 2, 3, 4. Dah boleh isi lagi ke, cikgu? Tak boleh kan? Tak boleh saya tak muat dah. Tak muat dah. Okey, jadi 4. A ni masuk 4. Jadi kalau dapat 4, maksudnya 1 tu 8 kan? 1 sama dengan 8 kecil. 1 tu 8 kecil. 8 cm padu. Jadi ada 4 kub besar. Siapa nak jawab ya? Siapa boleh jawab? Tanya kawan-kawan di rumah. Sambil-sambil tu abang Chris kena daraplah tu. 8 darab 4. Darab 4. Yes, pandai. So kawan-kawan di rumah pun boleh kira juga kan? Boleh kira. Kan? Betul. Siapa nak jawab ni? Siapa nak jawab ni? Mungkin boleh tanya Amira. Amira boleh cuba. Berapa Amira? 8. 8. 1, 8. Ada 4. Ini sama dengan 8. Ada 4 semuanya. Ada 4 semuanya. 8 darab 4. 4. 8 darab 8 dengan 4. 8 darab dengan 4 berapa? 8 darab 1 4 bersama berapa? Dengan 8. Darab dengan 4. 32. Pandai. Akhirnya. Boleh bagi ditukarkan kat dia. Satu. Thumbs up. Betul. Amira dapat 1. Seterusnya kita pergi kepada kotak. Kotak yang B kedua, kotak B. Jadi cikgu tu saya rasa murid ada ni kan. Mungkin orang boleh tulis. Boleh tulis. Anak-anak murid cikgu boleh tulis. Boleh tulis. Yang kotak A tadi berapa? Tadi 30. 32. Ya, 32. Okey, jadi 32. Okey. Okey. Isi padu belum lagi ya cikgu? Itu nanti dulu. Nanti ya. Okey, untuk B pula. Untuk B pula. Okey, seronoklah abang Chris buat ni. Okey. Betul. Betul. Okey, untuk kotak B pula. Kotak logo B sekarang kita B ya sekarang. Okey, saya masukkan ya. Ya. Okey, 1. 2. Okey, adik-adik pun kena kira ya. 3. 4. 5. 6. Okey. Jadi masukkan 6. Okey, jadi berapa bilangan kubus berukuran 1 sentimeter padu ni? Kalau ada 6 besar. Jadi ada 6. 6 besar. 1 sama dengan 8. 1 sama semua dengan 8. Semua ada 6 yang besar. Jadi 6 darab 8 kan cik betul? Ya, betul. Jadi berapa semuanya? Siapa nak cuba? Nak cuba? Mungkin abang Chris nak cuba boleh tak cikgu? Boleh lah. Okey. Saya rasa ada 6. Jadi kena darab dengan 8. 8. Sebab 1 mewakili 4. Ya. Satu mewakili kubus 1 cm padu. Jadi 1 mewakili 8 lah abang. Satu wakili 8 betul. Jadi 8 darab kali dengan 6. 48 cikgu. Oh, betul tak kawan-kawan di rumah? Tak? Dapat betul tak? Jawapan sama. Adik-adik. Betul tak? Dapat eh? Betul tak? Marian rasa betul tak Marian? Betul. Betul. 48. Nasib baiklah Abang Chris betul. Terima kasih Marian. Kotak C pula. Kotak C pula. Semua anak-anak tulis ya. Okey, semua dapat 48 tak? Tadi kalau semua dapat, boleh tunjuk ke kamera. 48. Catat eh, catat. Kena catat jawapan ya. Okey. 48. Alright. Okey. Cik Getun, kita beli kepada kotak lohan C. Kotak terakhir ya? Kotak yang terakhir. Okey. Kita masukkan eh. Okey. Kira. Kira. 1, 2, 3, 4. Okey, masih ada ruang. 5, 6, 7, 8. Okey, 8. Jadi siapa nak cuba? Jawab? Siapa nak cuba untuk ya? Untuk kotak lohong C. Kotak lohong Eric, C. Eric. Okey, kita bagi peluang untuk Eric jawab. Eric, silakan Eric. Berapa bilangan kubus?
Eric jawab 64. 64. Lagi sekali Eric. Berapa Eric? Lagi sekali. 64. Wow. 64. Macam mana Eric boleh dapat 64, cikgu? Okey, jadi dia dapat macam mana? Satu kubus mewakili 8 cm padu. Okey. Jadi dia ada 8 kubus kan? Betul. 8 darab 8 dapat berapa? 8 darab 8 dapat 64 lah. Iyalah. Oh, hebatlah Eric. Okey, jadi Eric dapat ganjaran ya. Ya, kita bagi ganjaran dekat Eric. Semua bagi tepukan untuk Eric. Okey, kita pergi. Apabila bilangan kubus berukuran 1 cm padu yang digunakan untuk mengukur kotak lohong A adalah 32. Okey. Maka berapakah isi padu kotak lohong? Siapa boleh jawab? Berapa kawan-kawan di rumah? Berapa? Damia, Damia angkat tangan. Sila. Damia, dipersilakan Damia. Ya Damia, berapa Damia? Untuk A. Untuk 32. 32. Okey, Damia cakap 32 sentimeter padu. Ya. Okey. Betul. Kalau betul. Yeay, kita bagi tepukan untuk Damia. Damia dapat satu tang. Okey, seterusnya B. Okey. Kalau kita dapat 48 bilangan kubus yang berukuran 1 cm padu digunakan, maka isi padu kotak lohong tu rasanya berapalah anak-anak? Berapa ya anak-anak murid cikgu? Siapa nak jawab? Amira angkat tangan, Amira. Okey, Amira. Amira. Amira angkat tangan. Okey. Berapa Amira? Amira? Jawapan anda? 48. Yeay, tanya Amira. 48 cm padu. Betul cikgu tu? Tadi dia menembus tadi. Hebatlah Amira. Okey. Okay. Seterusnya kita pergi kepada Afifah lah pula. Cikgu tak tanya lagi Afifah ni. C tu. Isi padu kotak lohong C. Berapa ya? 64 cm padu. Okey. Okey, jadi tepat sekali cikgu. Tepat, Tania. Jadi ada lagi ni. Marian dengan Delvin belum jawab ni. Kita tanya Marian. Marian. Marian, kotak lohong manakah yang mempunyai menggunakan bilangan kubus yang paling banyak, Marian? Yang mana? A ke B ke C? Marian? Marian, berapa? Kotak mana? Kotak mana, Marian? Marian? Yang mana mempunyai isi padu yang banyak? Yang paling banyak? Paling banyak. A ke kotak. B ke C? C. Betul. Tahniah, Marian. Tahniah, Marian. Delvin, jika sebanyak 100 kubus yang berukuran 1 cm padu diperlukan untuk mengukur isi padu kotak lohong, jadi, berapakah isi padu kotak lohong tersebut kalau kita perlukan 100 cm padu? Berapa ya, Delby? Agak susah juga soalan ini. Kalau ada 100 kubus berukuran 1 cm padu, jadi berapakah bilangan kubus? Bilangan kubus ataupun berapakah isi padu kotak lohong tersebut? Bilangan kubusnya 100. Jadi, isi padunya berapa? Isi padu berapa? 100. Delvin kata 100 ya? Ya, betul. Tahniah. Alright. Baiklah, cikgu. Sebelum kita teruskan untuk soalan seterusnya, apa kata kita rehat sekejap? Kita bagi adik-adik bersedia untuk soalan ketiga pula. Dan kita rehat sekejap boleh, cikgu? Boleh. Okey, baiklah adik-adik di rumah dan juga di Google Meet. Jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi ke slot tahap 1 bersama cikgu Tun dan juga cikgu Dewi untuk mata pelajaran sains. Jangan ke mana-mana. Delvin dapat 1. Yeay! Semua murid dah jawab. Ini kita buat sekali lalu saja. Okey. Lepas tu terus kepada yang aktiviti ke mana gunting tadi? Aktiviti untuk cecair . Okey, thank you.
Dia akan buat mengukur isi padu cecair kan lepas ni? Ya. Mengukur isi padu cecair. Soalan ni cikgu, apa jawapannya? Bagaimanakah cara ni last lah? Ah. Okeylah. Saya jawablah ni. Sudah percikan dia orang slow jawab. Kak Tun, you want to come here? Boleh boleh. Terus letaklah 100. Dan cikgu boleh explain. Okey, tadi cikgu sudah isi sampai 100 ml. Okey. Alas plastik ya? Alas plastik. Okey. Ada dua sebab apa? Oh, untuk nanti pepejal eh? Nanti polis pun buatlah. Boleh boleh. Itu boleh alihkan. Tak perlu eh? Just put sama dekat sana pun boleh. Okey. Marker pen. Macam tu kan letaknya. Buruk ke tak tu? Tak payahlah dulu. Nanti cikgu atur. Apa? 10, 9, 8. TV KPM. Tahukah anda, isi padu air yang melimpah ketika seorang lelaki berendam di dalam tap mandi yang penuh adalah sama dengan isi padu lelaki tersebut. Hai semua, bertemu lagi di slot tahap 1 bersama saya Chris MJ, Cikgu Tun dan juga Cikgu Devi untuk mata pelajaran sains. Dan saya ada bersama kawan-kawan di rumah yang sedang menonton dan juga di Google Meet. Hai semua, sebelum rehat tadi, Cikgu Tun dan Cikgu Devi telah buat satu penyiasatan ya. Kita guna ukur isi padu menggunakan kotak lohong. Ukur isi padu kotak lohong. Dan seterusnya, kita juga ada lagi satu soalan cikgu yang belum jawab lagi. Okey, soalannya ialah bagaimanakah cara mengukur isi padu kotak lohong tersebut? Jadi, Abang Chris nak cuba jawab ah. Boleh. Okey, saya rasa kita boleh guna kubus yang saiz 1 cm padu, betul? Betul. Macam kita buat tadi lah. Ya, betul. Jadi sebenarnya untuk mengukur isi padu kotak lohong, kita boleh menggunakan kubus yang berukuran 1 cm padu. Baiklah semua. Okey, jadi cikgu, untuk aktiviti seterusnya apa yang kita akan belajar cikgu? Nampak tak kat depan ni? Nampak macam makmal ni. Makmal di TV ni. Okey, sebenarnya Chris, hari ni tadi kita dah belajar mengenai bagaimana nak mengukur isi padu lohong, kotak lohong, betul tak? Betul. Menggunakan kubus kan? Menggunakan kub-kub kecil. Sekarang kita nak mengajak kawan-kawan di rumah kita bagaimana nak mengukur isi padu cecair. Ya, Cikgu Tun dengan Chris. Kita akan ajak kawan-kawan di sana dan sama-samalah kita buat ya. Mungkin kawan-kawan di rumah pun dia sediakan. Sudah sedia bahan-bahannya. Boleh sediakan, boleh laraskan kamera. Okey. Sekarang kita akan ukur satu kotak air minuman. Dan awalnya asalnya adalah 200 ml. Okey, tunjuk kat kamera dulu cikgu ni. 200 ml. Okey. 200 ml air. Alright. Mililiter. Jadi kita nak masukkan air itu dalam beaker. Okey. Kita nak tengok sama tak dengan yang ada di dalam kotak dan di dalam beaker nanti. Okey, faham. Jadi kawan-kawan di rumah pun nampak tak? Nampak. Okey. Semua dah sedia dah. Cantik dia punya air kotak dia. 200 ml eh. Okay. Lepas tu kita ada macam-macam beaker tau. Ini beaker 100 ml. Okey. Ini beaker 250 ml. Jadi beaker mana nak guna ni Abang Chris? Saya rasa kena guna beaker 250 ml cikgu. Sebab apa? Sebab nanti dia akan overflow cikgu, nanti tak cukup. Melimpah. Tumpah. Tumpah air semua keluar. Tumpah air. Okey. Jom kita tengok. Sebelum tu tadi Cikgu Tun kata ada bikar, betul tak? Kalau ikutkan, isi padu cecair boleh diukur menggunakan kelalang kod. Okey. Bikar dan juga silinder penyukar. Saya nak kawan-kawan di rumah
kenal apakah alat-alat yang boleh digunakan untuk mengukur isi padu cecair. Yeah. Okay. Jadi inilah alat-alat yang biasa kita gunakan di sekolah rendah. Yeah. Okey, okay, alat-alat untuk mengukur isi padu cecair. Okey, boleh mari kita teruskan kawan-kawan di rumah. Cikgu Tun, oh, semua dah tuang kan? Alamak, dah tumpah. Okey, tak apa. Mesti tak cukup ni Cikgu Dewi. Taklah cukuplah. Oh, cukup. Lepas tu nampak tak Cikgu Tun terpaksa. Okey, sekarang kamu perasan tak macam mana Cikgu Tun? Kenapa Cikgu Tun tunduk ke bawah? Kenapa Cikgu tunduk? Ha, Chris, inilah dikatakan kita kena baca buat bacaan mengikut aras meniscus. Okey. Ha, mari kita tanya kawan-kawan di rumah sama tak dia punya bacaan di sana daripada kotak minuman tadi dan mereka tuang dalam bikar. Sama tak? Boleh kita tanya Marian? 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 Dapat tak Marian? 200? Marian betul tak 200 ml? 2. Dia. Mililiter. 200 mililiter. Tahniah Marian. Rasa Chris kita boleh bagi dia ni. Bagaimana dengan seorang lagi? Kita tanya siapa eh? Kita tanya Eric. Eric. Eric mana? Eric, berapa kamu dapat Eric? 200 ml. Sama tak Eric dengan dalam kotak dan dalam bikar? Dia punya ukuran dia. Sama tak Eric? Sama. Bagus Eric. Jadi dua orang murid kita dapat yang sama. Okey, saya nak tanya seorang murid. Okey, apakah itu meniscus ya? Apakah itu meniscus? Yes, Marian. Ya, Marian? Aras melengkung cecair. Aras melengkung cecair. Tahniah. Kalau kita lihat, Marian. Cikgu Tun boleh tunjuk macam mana melengkungnya arah dia, kan? Ini dia punya aras semasa melengkung. Kita nak mengukur isi padu cecair, kita jangan angkat. Kita kena letak pada permukaan yang rata. Okay. Kemudian mata mesti selaraskan. Okay. Tak boleh macam ni kan cikgu? Tak boleh jenguk macam ni, tak boleh dari bawah macam ni. Tapi dia mesti 90 darjah, perpendicular. Ya. Okay. Lurus. Lepas tu dia mesti lurus. Kemudian aras lengkungan itu dipanggil aras meniscus. Mungkin Chris boleh guna yang silinder penyuka tu. Boleh kita tengok aras melengkung dia. Tapi mata 100. Memandang dekat aras meniscus. Dia ada. Itu dipanggil aras meniscus. Okey. Faham eh? Okey, satu lagi soalan kita nak tanya pada rakan kita mungkin Delvin ya. Delvin, apakah unit yang kita gunakan untuk mengukur isi padu cecair Delvin? Oh, unit. Unit dia sebab mereka dah ukur. Betul. Yang kata 200. Apa unit dia? Delvin? Delvin? Okey, Delvin. Delvin dengar? Delvin. Nampaknya Delvin ada mililiter. Dan satu lagi Delvin. Ada lagi orang lain? Mungkin orang lain Delvin. Damia. Damia. Okey, liter dan mililiter. Jadi saya rasa rakan-rakan di rumah pastikan kamu tahu cara untuk mengukur isi padu cecair dan apakah unit yang kita gunakan. Kita gunakan liter dan mililiter. Okey, sekarang kita pergi kepada langkah seterusnya. Okey, iaitu mengukur isi padu pepejal tidak sekata. Maksud tidak sekata saya nak fahamkan di sini. Okey, boleh tak kita tengok yang ini? Boleh. Okey, kalau kita tengok ini batu dia, Chris, dengan yang kita panggil tadi kubus dia. Okey. Kubus kita boleh ukur guna pembaris, betul tak? Betul, betul. Jadi kita boleh ukur panjang, tinggi, semua lebar, betul? So, sekarang kalau tengok batu, kita tak boleh ukur panjang, tinggi. So, ini dipanggil tidak sekata. Ini adalah sekata. Faham, faham. Jadi, bagaimana kita nak ukur isi padu ni? Bagaimana, cikgu? Itu ada cara. Rasanya kawan-kawan di rumah ada. Saya minta Chris dengan cikgu tu dan rakan-rakan di rumah boleh cuba buat. Pertama, kita kena ikatkan batu kepada dengan ni. Dengan tali eh? Okey, kemudian kita sebelum tu kita kena baca tengok dulu. Baca dulu isi padu awal. Okey. Berapa tadi isi padu semua awal? Semua ada di rumah kawan-kawan di rumah. Di Google Meet pun boleh baca dulu. Baca dulu isi padu awal. Kalau kita tengok isi padu awalnya ialah berapa? Untuk Chris
Kris dapat 100 mililiter. Ya, cikgu punya dapat 100 mililiter. Okey, kawan-kawan di rumah, berapa mililiter kamu dapat dia? Okey. Mungkin boleh letak depan kamera, mungkin cikgu-cikgu boleh tengok kan, kawan-kawan di rumah okay, pun boleh lihat. Kemudian kita masukkan batu. Perlahan-lahan ya. Perlahan-lahan. Celupkan dia ke dalam. Okey. Sampai bawah. Masukkan dia sampai bawah. Masuk. Okey. Kemudian kita tengok isi padunya. Baca lagi sekali. Mengikut manis macam tadi juga. Macam tadi juga. Yang lain pun boleh cikgu catat. Cikgu dapat 100. Cikgu dapat berapa cikgu? Ni 150, 10, 20. Cik. 101, 102, 103. Berapa cikgu? Berapa Kris? Kris dapat 125 mililiter. Tadi 100 eh? Ya. Sekarang 125. Betul. Nanti dulu Kris. Cikgu Tun berapa? Tadi berapa cikgu? Cikgu Tun pun tadi 100. Sekarang berapa cikgu Tun? Betul, betul. Cikgu Tun pun dapat 125. 125 juga. Wow. Okey, kawan-kawan di rumah, Damia, Delvin, Marian, Mamira, Afifah dan Eric. Semua dah catat berapa ukuran isi padu cecair pada awal dan akhir selepas masukkan batu yang tidak sekata tadi kan? Wah, dia dah kira dah tu. Nampak tu? Wow. Semua dah... Wow, hebatlah cikgu. Nampak dia. Okey, sekarang Kris pula kira. Berapa isi padu batu tadi? Okey, saya pun nak tengok adik-adik macam mana dia buat. Okey, jadi dia ambil isi padu awal, isi padu akhir. Lepas tu dia tolak akhir, tolak dengan awal. Betul. Jadi untuk Abang Kris dapat 125 mililiter. Okey, itu akhir punya. Akhir. Untuk awal 100. Jadi isi padunya ialah 125 tolak dengan 100 dapat 25 mililiter. Yes. Betul. Yang Cikgu Tun apa? Nama Kris tak ada lah. Yang Cikgu Tun pula? Cikgu Tun pun akhir Cikgu Tun dapat 125 mililiter. Awal bacaan awal 100. Jadi kalau kita tolak akhir dengan awal 125 tolak dengan 100, Cikgu Tun punya batu ni pun 25 mililiter isi padunya. Murid-murid kita cuba tunjuk. Murid-murid semua cuba tunjuk peniraan masing-masing. Saya rasa okey, very good. Okey. Abang Kris letak sini okey. Gandaran. Jatuh. Okey. Boleh. Tahniah, saya rasa semua dapat jawapan yang semua betul. Dapat jadi kita boleh bagi ganjaran. Semua dapat satu thumbs up. Okey, Marian dapat satu. Okey. Alright. Siapa lagi? Afifah pun dapat satu. Semua, lagi siapa? Semua tunjuk kat kamera. Semua tunjuk ya bacaan kamu. Okey. Alright. Boleh ke? Boleh. Okey, cikgu, jadi untuk pepejal lain boleh tak cuba ukur? Kita cuba ukur. So boleh. Tak semestinya batu saja kan, cikgu? Tak semestinya batu. Boleh gunakan apa saja alat yang tidak sekata. Katakan ada benda yang tidak sekata kan? Kita tak tahu berapa isi padu kan? Kita boleh gunakan cara ini. Dan ada lagi satu cara iaitu kita gunakan bekas ureka. Mula-mula kita isi isi padu airnya sehingga tak penuh ya, sehingga muncung ini sahaja. Okey, nampak kamera nampak. Okey. Okay, lepas tu kemudian kita masukkan batu kita tadi. Cuba tengok. Kemudian okey, kita tengok air akan melimpah keluar. Okey. Tak apa, nasib baik ada alas kan cikgu. Adik-adik di rumah pun hati-hati ya. Okey. Dia dah tumpah. Dia dah tertumpah. Kita apa cikgu, kita boleh isi lagi? Isi lagi. Boleh, boleh keluarkan balik. Lagi sekali Cikgu Tun isi lagi. Kita ni kena angkat kan? Ya. Tolong angkatlah. Okey. Okey, jadi ini tuang balik. Okey. Okey, nanti biar kita penuhkan. Ya. Ini guna ureka. Bekas ureka. Okey, baiklah. Ini pun boleh gunakan untuk memperbaiki padu pepejal. Okey, ready? 3, 2, 1. Nampak tak? Air yang disesarkan ini, air yang disesarkan ini adalah isi padu bagi batu tersebut dan kaedah ini dipanggil sesaran air. Okey. Abang Kris nak cuba ukur boleh tak? Boleh, silakan. Okey, untuk bika ni kan. Okey. Ingat ya adik-adik, tak boleh ukur macam ni. Kena ikut garis meniscus. Okey. Untuk yang ni, batu ni Abang Kris dapat 20 mililiter.
Sebab ada air menitik-nitik lagi nampak tu. Nampak tak? Yeah. Ada bayang air lagi menitik lagi bawah. Ada lagi lah. Jadi dia lebih plus lebih, minus. Agak-agak lah. 25 lebih kurang. 25. Baiklah, baiklah. Okey. Jadi adik-adik di rumah pun, Abang Chris rasa pun dah lebih yakinkan untuk macam mana nak ukur isi padu. Jadi bukan itu saja, kita akan rehat sekejap cikgu. Dan adik di rumah jangan ke mana-mana, kita kembali lagi ke slot tab 1 bersama Cikgu Dewi, Cikgu Tun dan Abang Chris untuk mata pelajaran sains. Tahukah anda, manusia perlu minum sekurang-kurangnya 2 liter air kosong setiap hari supaya kekal sihat. Bagi tepukan kepada Cikgu Tun dan Cikgu Dewi. Hebat, adik-adik pun di rumah pasti menyanyi bersama-sama kan? Baiklah, itu dia lagu isi padu. Sebab apa? Sebab hari ini kita belajar mengenai isi padu untuk mata pelajaran sains. Baiklah Cikgu, boleh tak Cikgu nak apa aktiviti yang kita akan lakukan seterusnya Cikgu? Ada tak rumusan yang Cikgu nak kongsi kepada adik-adik di rumah untuk kelas hari ini? Okey, hari ini sebenarnya kesimpulan dia, murid-murid di rumah dan murid-murid di mana yang sedang mendengar dan menonton, kita hari ini belajar mengenai isi padu, iaitu cara mengukur isi padu menggunakan kotak lohong. Okey, kotak lohong. Ya, lepas tu murid juga belajar menggunakan menyatakan alat pengukur dengan menggunakan unit ukuran yang sesuai. Okey. Okey, lepas tu murid juga alat dia apa cikgu? Ada bekas eureka. Bekas eureka. Ada beaker. Beaker. Ada kelalangkun. Mereka belajar juga. Dan silinder penyukat. Okey. Satu inilah lagi alat-alat. Kita ada juga tu kubus untuk kubus, mengira. Betul. Ini kita gunakan kubus. Okey. Untuk mengira. Yeah. Lepas tu murid juga mengukur isi padu kotak kan menggunakan kubus. Dan mengukur isi padu cecair. Dan murid juga dapat menentukan isi padu pepejal tidak sekata. Yang paling high hujung kita buat tadi kan, menggunakan batu tadi, menggunakan bekas eureka dan menggunakan silinder penyukat. Itu yang kita dah belajar hari ini. Pada hari ini saya harap murid-murid di rumah dapat mengetahui cara-cara mengukur menggunakan kubus dan juga kotak lohong dan juga isi padu cecair dan termasuk pepejal yang tidak sekata. Ya, dengan menggunakan kaedah sesaran air yang kita panggil tu tadi lah. Yang sesaran air yang terkeluar tadi. Air yang terkeluar ataupun air paras air yang naik tu. Paras air yang naik. Kita tak kata isi padu. Tapi kita kata paras air yang naik itu dipanggil kaedah sesaran air. Baiklah, terima kasih cikgu. Dan seterusnya Abang Chris juga nak tanya, bagaimana prestasi murid-murid kita hari ini cikgu yang sedang menonton di rumah dan juga di Google Meet? Cikgu rasa sangat hebatlah hari ini kan. Hebat semua.
Nampak ni, nampak ni. Hebat. Ah. Saya nampak di sini ada yang dapat token yang banyak ni. Dapat thumb up kan? Okey. Yeah. Nampaknya Marian tu mendahului tu. Yeah. Tapi Abang Chris nak bagi tepukan lah untuk semua enam kawan saya di Google Meet. Sebab hari ni memang hebat lah nampak. Dapat 3 ke 4 ganjaran thumbs up. So Abang Chris pun nak bagi thumbs up. Dan cikgu, untuk adik-adik di rumah dan juga yang berada di Google Meet sekarang yang hendak membuat lebih latihan atau ulang kaji, manakah mereka boleh cari bahan-bahan ini? Mereka boleh dapatkan latihan tu di sumberku. Di sumberku. Di portal sumberku. Okey, baiklah adik-adik. Dengan itu, Abang Chris nak ucapkan ribuan terima kasih kepada adik-adik yang berada di rumah dan juga kawan-kawan saya di Google Meet untuk kelas hari ini. Dan juga terima kasih kepada Cikgu Tun dan juga Cikgu Dewi untuk kelas yang agak interaktif yang sangat seronok hari ini. Tapi sebelum itu, jangan ke mana-mana lagi. Cikgu ni ada satu game untuk kita kan, Cikgu? Ya, betul. Okey, jom. Apa yang kita akan buat, Cikgu? Mana ni? Nampak tak ni? Cikgu Tun ada sediakan bola. Okay. Kemudian ada sediakan bakul. Yeah. Kenapa cikgu sediakan bakul? Kenapa nak cikgu? Apa, ya? Saya rasa untuk buang dalam tu. Buang. Mengisi. Untuk mengisi. Untuk membaling bola, okay. Untuk melontar bola ke dalam ni. Okey. Jadi dia ada tekniklah lontaran. Kenapa mana, kita boleh isi bola dalam ni? Sebab ada ruang. Ada ruang. Pandai. Sebab bakul ini mempunyai lohong. Apa yang kita belajar tadi? Isi padu. Iya. Nah, sebab bakul ini mempunyai isi padu. Padu. Okey, sebab itulah. Jadi kita tengok siapa yang boleh lontar bola yang paling banyak dikira pemenang. Boleh? Abang Chris nak belanja Cikgu Tun dengan Cikgu Dewi kalau Cikgu Tun dengan Cikgu Dewi menang. Boleh. Kalau Abang Chris menang, then cikgu yang belanja Abang Chris lah, betul. Boleh. Okey, Cikgu Dewi jadi pengadil. Saya jadi pengadil lah. Okey. Adik-adik, siapa yang you rasa akan menang hari ini? Abang Chris ke Cikgu Tun? Okey, bagi sorakan. Cikgu Tun. Okey, so saya cuba dulu. Siapa nak support Chris ni? Okey, wait. Satu, dua, mula. Yes! Alamak. Okey. Cikgu satu. Oh no! Alamak. Okey. Miss pula. Okey. Cikgu dapat dua. Okey. Dua, satu, tiga. Tiga. Empat. Alamak. Alamak, Abang Chris nak kalah ni. Empat. Okey. Lima. Cikgu Tun dulu. Okey. Wah, enam. Okey. Ya, cikgu Tun. Betul. Tujuh. Sebenarnya kita mula dengan Chris dulu kan? Ya, betul. Okey. Okey. Ini tujuh. Cikgu serang mendahului. Lapan. Ya, janganlah mendahului. Lapan. Okey. Okey, ini baru lapan. 9. Okey. Okey, dah. Baiklah, okey. Langsung. Okey, baiklah adik-adik. Terima kasih kerana menonton kita di Didik TV KPM. Kita akan jumpa lagi. Bye. Bye, jumpa lagi. Dah pemenang. Cikgu, masuk. Bye, cikgu. TV KPM.